السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله اكبر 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 لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون ولو كره المشركون ولو كره المنافقون لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد الحمد لله الذي جعل هذا اليوم عيدا للاسلام احمده واشكره على كمال احسانه وهو ذو الجلال والاكرام واسالهُ الهدايه والتوفيق على الانقيال لدينه الاسلام اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهدي واستنى بسنته لا يمي الدين اما بعد Faya ibadallah Ittaqullah haqqa tuqatih Wa la tamutunna illa wa antum muslimun Wa atasimu bihablillahi jami'an Wa la tafarraku Wahai hamba-hamba Allah Bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya Kita berpegang dengan kitab Allah kita berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam Semoga kita selamat di dunia dan juga di akhirat Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Walillahilhamd Muslimin dan muslimat para jemaah Sidang hari raya yang dihormati dan dikasih sekalian Alhamdulillah Kita bersyukur pada Allah Azza wa Jalla Yang tidak terhingga Dan kita rafatkan kehadiran Allah Azza wa Jalla kesyukuran nahmaduhu hamdan yaliqu bi wa jalalatihi yang telah memberikan kepada kita kekuatan jiwa kekuatan jasmani kekuatan rohani untuk melakukan menunaikan ibadat yang besar iaitulah salah satu daripada rukun Islam berpuasa pada bulan Ramadan Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Ta'ala di atas kemenangan ini kemenangan menghadapi godaan nafsu walaupun berbagai-bagai ancaman dalam kehidupan kita ancaman yang paling besar ialah bagaimana nak menjaga puasa itu supaya tidak diganggu gugat oleh penyakit-penyakit yang ada dalam masyarakat terganggunya puasa kita apabila pandangan kita tak dapat dikawal terganggunya puasa kita apabila telinga kita walaupun di bulan Ramadan masih lagi mendengar perkara-perkara yang tak baik demikianlah keadaan yang sepenuhnya maka walaupun godaannya besar walaupun cabarannya banyak kadang-kadang kita duduk terfikir hadis Nabi SAW menceritakan kepada kita tentang syaitan diikat maradatul jin dibelenggu pada bulan Ramadan tetapi kenapa kita nampak manusia-manusia tak berubah-ubah juga yang perangai, dia duk yang mencuri-mencuri juga. Yang duk mengumpat orang, duk makan daging orang juga. Yang duk buat benda mungkar, riba dan rasuah masih juga berjalan. Kita mengatakan hadis yang Nabi sallallahu alaihi wasallam benar. Tetapi kita kena ingat. Syaitan bukan sebarang perancangan yang telah dia buat. Orang-orang yang telah dididik oleh syaitan. Maka walaupun bosnya tidak tidak ada, tetapi kesan tarbiyah yang telah dimainkan oleh syaitan itu yang menyebabkan manusia masih lagi ditakut lama walaupun berbagai-bagai jalan yang telah dibuka oleh Allah Azza wajalla supaya kita mencapai tahap la'allakum tattaqun menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah Azza wajalla di bulan yang besar ini. Muslimin dan muslimat para jemaah sekalian. Di antara perbincangan yang kita akan tajuk kita fokuskan dalam khutbah raya pada kali ini Iaitulah berdasarkan surah Al-Baqarah 185. Allah Subhanahu taala sebut setelah berfirman kepada kita ya ayuhan ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus Kemudian di celah-celah ayat perpuasa itu Allah sebut kepada kita yuridullahu bikumul yusr. Allah nak beri kepada kamu kemudahan. Wala yuridu bikumul usr. Allah Ta'ala tak mahu kamu susah kerana itu berbezanya ayat puasa dengan ayat salat ayat salat tak ada Tuhan sebut kalau mampu buat, kalau tak mampu tak payah buat nak. tetapi ayat puasa diberi kelonggaran bagi orang yang bermusafir ketika dalam musafir dia merasakan masyakah, kesukaran untuk dia berpuasa fa'iddatum min ayah dia boleh buka puasa bagi orang yang sakit bila tak mampu nak berpuasa, boleh je buka puasa Orang-orang tua yang sudah tak larat nak berpuasa, boleh je tak puasa. Ini Allah Ta'ala kata, Wala us. Allah Ta'ala tak nak beri kepada kamu susah. Maka, kadang-kadang saya buat ulasan kepada ayat ini. Kalaulah ayat puasa seperti ayat salat, nascaya kerja kita di bulan Ramadan, iaitulah menanam jenazah orang-orang yang sakit ramai mati. Bila tak mampu puasa, kena puasa juga, mati mereka. Tapi, ayat 185 ini memberi kelonggaran kepada kita Allah bukan nak menyusahkan kita para jemaah sekalian setelah selesai kita menjalani Ramadan dapat kita berpuasa sepenuhnya 29 ataupun 30 ada orang tanya ustaz tahun ini kita puasa 29 hari kena qada ke sehari lagi la tidak ada qada itu Allah taala beri kepada kita asyhuru hakadha wa hakadha dalam hadis bulan Ramadhan ni kadang-kadang 29 ada kalanya 30 nah, tapi kalau kita puasa 28 hari memang kena qada sehari sebab tak ada dalam dalam bulan Hijri 28 kecuali bulan Februari yang ada 28 hari. Jadi bila kita selesai wali tukmilul iddata hendaklah kamu menyempurnakan bilangan. Kalau orang perempuan tak dapat menyempurnakan bilangan di bulan Ramadan maka wajib ke atasnya qadha balik selepas bulan Ramadan daripada Syawal ini sampai ke bulan Syaban yang berikutnya dia kena qadha. Selesai kamu berpuasa walitukabbirullah ala hada ma hadakum hendaklah kamu bertakbir mengagungkan Allah azza wajalla kerana dia telah memberi hidayah kepada kamu dapat menyelesaikan Ramadan dapat menunaikan puasa dengan cara yang baik wal'allakum tashkurun mudah-mudahan kamu semua menjadi manusia yang bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla sidang jemaah muslimin dan muslimat Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahilhamd madrasah Ramadan yang kita namakan ini adalah suatu program besar Allah nak didik kita supaya jadi manusia yang baik karena itu diberi tempoh yang cukup 30 hari ataupun 29 hari. Ada orang duk fikir kalau Ramadan seminggu je kita rasa peluang tu sangat nipis. Sebab ada orang leka di awal Ramadan. Ada orang masih lagi lara di tengah Ramadan. Maka Tuhan bagi kepada kita 10, 20, 30. Tak habis juga barulah mari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita bersabda ar rajulin dakhala alaihi ramadan falam yughfan salakha falam yughfarlah. Celakalah bagi seorang manusia yang hidup sempat hidup di bulan Ramadan. Berlalunya Ramadan 29 30 hari. Dia tidak bertaubat kepada Allah azza wajalla. Dia tidak beristighfar kepada Allah. Orang lain berduyun-duyun ke rumah Allah, kita hanyalah berduyun-duyun duduk tunggu di tepi jalan ataupun di tempat-tempat yang tidak sepatutnya fansalaha berlalunya ramadan falam yughfar lahu dan dia belum lagi mendapat keampunan Allah azza wajalla maka inilah manusia yang rugi besar dan manusia yang dikira celaka di atas dunia ini wal iazubillah kita minta berlindung daripada golongan yang tersebut bila saya bawa hadis ini ada orang bertanya dia kata ustaz macam mana kita nak tahu Allah Taala ampunkan dosa kita? Saya kata masya-Allah tabarakallah. Soalan ini tak ada siapa boleh jawab atas dunia ini. Kecuali Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sama juga selepas mengejarkan haji. Ada di kalangan jemaah yang mari jumpa menangis-nangis dia. Dikata, ustaz, saya minta maaf, mau tanya. Apa soalan? Dia kata Allah kabulkan haji ke haji saya. Subhanallah. Kita mengatakan Qabul itu hak Allah Azza wa Jalla. Kerja kita, iaitulah menaksanakan tugas sebaik mungkin, semampu mungkin dan seudaya seupaya yang kita mampu. Bila kita buat, bila kita telah melaksanakan tugas, bila kita telah berpuasa, maka ketika itu datang sebuah hadis Nabi SAW, Nabi kita bersabda daripada Allah Azza wa Jalla, Anak inda zanni abdibi aku mengikut sangkaan hamba aku. Jadi bila kita selesai daripada mengerjakan tugas, melaksanakan tugas, maka pada saat itu kita kena ingat kita serahlah kerja kita ni kepada Allah Azza wajalla. Tidak ada siapa yang boleh kata orang ni Tuhan tak kabul, orang ni Tuhan tak terima. Tak lah, itu bukan kerja kita. Termasuk dalam kita berdoa. Kalau kita berdoa, jangan kata hmm doa aku ni Tuhan tak kabul. Kenapa? Allah sebut dalam Quran ud'uni astajib lakum. Mudo'a aku perkenankan. Kecuali beberapa golongan yang terhalang doanya daripada dikabulkan oleh Allah Azza wa Jalla. Sebagaimana disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi apabila selesai daripada melaksanakan berpuasa maka ketika itulah kita dinak kembali kepada Idul Fitri. Id maknanya balik semula kepada fitrah artinya setelah kamu berusaha Setelah kamu bermujahadah Setelah kamu bekerja Sebulan Ramadhan Siangnya berpuasa Malamnya berqiyam Diikuti dengan dicelahnya Dengan membatilah watul Quran Kita beristighfar Kita juga telah bersedekah Maka pada saat itu Kalau benarlah kita melakukan itu karena Allah Azza wa Jalla Maka di saat itu Kita telah kembali daripada dosa-dosa kita Iaitulah disebut dengan nama Ayatul Fitri Balik kepada fitrah fa Inal insan yukul insan yuladu ala al semua manusia itu dilahirkan di atas landasan yang benar maka apabila kita berhari raya kata di para penyelidik hari raya ni ada dua kategori satu hari raya berdasarkan kepada tradisi tradisinya bila mari satu syawal semua orang beraya belakang satu lagi dia panggil hari raya adalah suatu merupakan ibadat kepada Allah Azza Wajalla setelah melalui proses puasa selama sebulan. Hari raya tradisi apa dia? Iaitulah semua orang boleh berhari raya. Bila mari satu syawal, beli songkok comel-comel, ambil baju hak lawa, pakarlah. Ada setengah tu pergi ke masjid, orang lain masuk masjid nak semaya sunat, dia duk cokok hatamu tu. Ini masih lagi wujud. Nak tak pergi semaya raya nak tunjuk baju baru. Gi orang semaya dia tak reti. Pakak duk cakok hatam tu, duk buah di tangga masjid. Ini dia panggil uh, berhari raya secara tradisi, maka sekadar nak pakai baju baru, sekadar nak menghabiskan juadah hari raya yang begitu banyak disediakan oleh orang, walaupun dia tak puasa, walaupun dia tak semaya, Walaupun dia tak berzakat tapi dia di dia dikira orang berhari raya. Kerana hari raya itu satu tradisi yang dilakukan oleh orang. Ibnu Rajab al hambali yang meninggal pada 795 menulis satu kata-kata ini sangat menarik. Dia kata laisal idu liman labisal jadid. Bukanlah maksud hari raya yang sebenar ialah orang yang pakai baju baru. Innamal idu liman ta'atuhu tazid. Tetapi hari raya yang hakikinya apabila ketaatan kita bertambah. Ketaatan kita sepanjang bertambah. Jadi demikianlah walaisal Id bukan juga hari raya itu orang yang pakaiannya cantik, keretanya lawa wa innamal eidu liman ghufirat lahu tetapi hari raya yang hakiki apabila dosa kita telah diampunkan oleh Allah Azza wa Jalla. Timbuh lagi soalan, bagaimanakah hari raya yang dikira sebagai ibadat kepada Allah Azza wa Jalla, tanda kemenangan, tanda kita telah berjaya melawan nafsu dan bermujahadah sepanjang bulan Ramadan? Maka kita balik kepada ayat yang saya baca tadi, walitukmilul iddata waltukabbirullah ala ma hadakum wal'alakum tashkurun. Maka dalam ayat ini mengandungi empat perkara yang perlu diperingatkan. Muslimin dan muslimat para jemaah sekalian, cuba kita perhati dan kita tadabur kepada ayat ini yang pertama. Walitukmilul iddah. Hendaklah kamu sempurnakan bilangannya puasa sebulan. Sama ada 29 ataupun 30. Tadi saya sebut, tadi kita tak usah sibuk-sibuklah. Ada orang duk tanya, nampak anak bulan ke tidak? Kata bukan kerja kita ini. Kita suruh kerja tengok anak bulan ini kepada pegawai-pegawai falak yang telah dilantik oleh kerajaan. Dan apabila pemegang moho besar-besar raja-raja telah mengisytiharkan besoknya raya, kita beraya saja. Sebab saja dengar cerita ada sekumpulan orang yang dia tak puas hati. Dia pergi tengok sendiri anak bulan tak nampak, maka dia tak raya hari ni. Dia nak raya esok cukup 30. Kita mengatakan itu satu perbuatan yang tidak baik. Sebab apa? Sebab menentukan hari raya ini kita serahkan kepada pihak pemerintah ulil amri kalau tidak bercelaru sini takbir orang sana bayar terawih lagi jadi macam mana dunia ini nampak tidak ada kesatuan maka para jemaah sekalian apabila selesainya Ramadan 30 hari ataupun 29 artinya walituk milul iddata apa lagi yang tinggal kepada kita saya buat bandingan yang simple sangat mudah tuan-tuan dan puan-puan ini pegawai-pegawai kerajaan atau swasta Biasa kita ni dihantar bagi kursus. Seminggu, tiga hari, empat hari kursus. Keluar negara, dalam negara. Selesai daripada kursus, bila kita balik ke pejabat, pihak ketua pejabat akan mengatakan, oleh kerana awak pergi kursus, maka awak kena bentang balik apakah resolusi, apakah natijah kursus yang telah dihadiri. Habis oleh kerana kita kursus seminggu Maka kena kita kena bentang seminggu Di pejabat Lawak dia tak ada siapa nak dengar Walaupun kita kursus seminggu Walaupun kita kursus tiga hari Tapi masa pembentangan laporan Hanya diberi semasa 30 minit atau satu jam Wahakadah Kita duk merasah Ramadan dengan begitu besar Solat terawih 20 rakaat Di 10 akhir Ramadan ditambah lagi dengan Tahajud beberapa rekaat lagi mungkin sampai satu kita salat sampai 30 rekaat di akhir Ramadan sama juga kita baca Quran 2-3 juzuk satu hari sama juga kita sedekah banyak di bulan Ramadan kita berpuasa sepanjang hari sepanjang bulan lepas Ramadan kesan daripada daurah yang kita masuk tadi bukan makna hari-hari kena jadi Ramadan tidak tetapi memadailah kalau asari Ramadan kesan Ramadhan itu masih lagi ter ada terpahak dalam jiwa kita artinya walaupun kita sudah di bulan syawal kita masih lagi berfikir nak berpuasa iaitulah sunat 6 hari syawal walaupun kita sudah berada bulan syawal tapi kita masih lagi berfikir nak baca Quran jangan kata goodbye ke Quran jumpa tahun depan lah Ramadhan pula ataupun kalau berlaku kematian di rumah kita barulah kesak balik debu-debu atas Quran Teruskan baca Quran. Semalam orang tanya soalan. Nak baca Quran dengan handphone. Baca Quran dengan mushaf. Mana lebih baik? Saya kata lebih baik kalau baca Quran. Dengan handphone ke? Dengan mushaf ke? Daripada hafalan yang kita ingat. Daripada surah wadduha ke bawah ke? Yang tak baiknya tak baca Quran. Itu yang tak baik. Tak duduk bincang banyak lah. Kita ni kadang-kadang lebih terpengaruh dengan cerita lembu Bani Israel duk tanya warna apa warna apa akhir sekali tak sempat nak sembelih lembu kita berduk tanya nak baca Quran dengan handphone ke dengan Quran ada orang kata baca dengan handphone apa boleh ada ustaz kata tak boleh baca handphone kita kena baca dengan Quran oleh kerana Quran tak bawa pakak tak baca langsung Kalau ni dia panggil kerja el banyak buat kerjanya dak maka toso duduk cakap asa ada peluang je baca ada peluang baca jadi semangat Ramadan itu biarlah sentiasa dalam jiwa kita terpahat semangat nak berpuasa qiyamul lail ini kadang-kadang kita rasa sedih. Sepuluh hari kita bangun tahajud. Tapi bila mari jam malam raya, Masya Allah, tiga reka witi sudah miss malam pertama. Kita nak kata apa para jemaah sekalian? Kecewa kita, kecundang kita, hari pertama sudah gagal menunjukkan bahawa Ramadan berbekas di hati kesan Ramadan masih lagi terpahak dalam jiwa maka kalau itulah yang kita kata maka kita mengatakan berpuasa kita terus puasa mata kita daripada tengok benda-benda yang tak baik puasa tangan kita daripada mengambil benda-benda yang tak baik merompok, mencuri puasa jari jemari kita ini daripada menulis benda-benda yang tak baik Hari ini di antara benda yang paling sukar untuk kita berpuasa Iaitulah jari-jari kita apabila dunia hari ini orang bercakap dengan hujung jari. Mungkin kita tak bercakap dah dengan lidah. Suami isteri pun tak apa nak kecek dah dengan lidah dia. Nak ajak suami makan pun tulis ke SMS. Bang, makanan dah siap di dapur saya dah datang. Suami dia jawab yes. Gidak juga, menggoduk main whatsapp. Tiga kali panggil tak mari. Akhir kali orang tina tutup dapur balik makan seorang. Ini cerita dia panggil. Cerita di hujung jari zaman kita hari ini. Tuan-tuan kena ingat. Saya tengok di bulan Ramadan saja. Cercaan yang dibuat di bulan Ramadan cukup dahsyat sama ada orang ni menulis buat tuduhan kepada orang menyenaraikan orang-orang ini. dia buat satu rekaan tuduhan sesat ataupun jahat kepada orang ni kamu ni disenaraikan nama-nama orang di bawah kategori ni kita mengatakan siapa yang buat tuduhan kamu ni menyenaraikan nama orang engkau akan bertemu dengan semua nama yang disebut itu di hadapan Allah Azza wa Jalla bukan semudah yang kita sangka hujung jari tidak ditanya oleh Allah Azza wa Jalla wa ma majal fizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid maka kita terus berpuasa pada jemaah sekalian Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd tadabbur kita yang kedua iaitu lah walitukabbirullah hendaklah kamu bertakbir membesarkan Allah azza wajalla jadi bila kita masuk yang malam raya kita bertakbir Allahu akbar Allahu akbar Eh ada pula orang sibuk-sibuk tepi -sibuk jalan. Dia kata apa takbir orang Melayu ni lembek ya. Takbir orang Arab ni Allahu Akbar. Apa benda? Takbir lah lembek tak lembek apa yang pentingnya kita mengagungkan Allah Azza wa Jalla. Allahu Akbar. Tak ke duk masjid nak bertempik Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia kata siapa pula nak peran? Yang penting kita bertakbir. Tetapi malangnya takbir kita hari ni kita tak takbir. Di zaman kita ni syarikat swasta sudah banyak timbul, maka takbir raya telah diswastakan kepada TV dengan radio. Tua TV-nya duk tengok cerita lain, radio tu lu takbir pada kita. Jadi tak usah duk bincang banyak gak. Banyak sangat duk ngom ni tak ada masalah juga. Takbirlah dengan cara mana yang kita bertakbir, yang pentingnya ada perasaan dalam jiwa kita walitu kabirullah untuk mengagungkan Allah Azza wajalla. Saya sebut tentang syarikat swasta, sebab apa? Tuan-tuan dan puan-puan, sidang hari raya yang dikasih yang dimulia dan dikasih sekalian. Daripada maghrib semalam sampai ke pagi ni. Berapa kali agak-agak kita takbir. Cuba rewind balik. Undur balik. Berapa kali kita takbir daripada maghrib semalam sampai pagi ni? Ada 100 kali? Kau tak ada. Oh saya dengar takbir dia radio semalam sampai hari ni. Itu swasta namanya. Sama juga di zaman syarikat swasta timbul ni, saya tengok banyak benda-benda swasta yang berlaku tak Ramadan lagi tu keluar senarai-senarai tahlil perdana di masjid ni bayar RM50 sekali tahlil bayar RM500 sebulan tahlil kita kata apa benda ni semua benda ibadat kita nak swasta kepada orang kenapa kalau kita sayang kepada mak ayah kita yang telah meninggal kita yang baca untuk dia kita yang berdoa untuk dia bukannya syarikat-syarikat swasta yang duk cari duit orang dia boleh Ramadan ini menunjukkan bahawa kecintaan kita keagungan kita, Allah SWT dalam jiwa kita semakin luntur semakin lemah apabila kita tidak teringat walitu kabbirullah hendaklah kamu mengagungkan Allah azza wajalla jadi biarlah kita takbir dengan mulut kita Allahu akbar maksudnya Allah yang maha besar jadi biarlah kita lihat para jemaah sekalian bertakbir pada hari raya bertakbir adalah merupakan suatu syiar al id Allah taala ajarkan kepada kita walitu kabbirullah Nabi SAW bertakbir Para sahabat bertakbir Bahkan ada di kalangan mereka yang berjalan Di lorong-lorong bertakbir pada malam tersebut Kita hari ini Alhamdulillah Kita menggerakkan lidah kita dengan bertakbir tercuma hari raya Idil Fitri ini Takbir kita berhenti setakat Salat hari raya saja Kemudian lepas hari ini kita takbir biasa saja Takbir tidak lagi dinamakan takbir hari raya Alhamdulillah Memahami makna takbir sangat besar Karena itu setiap perkara yang dihajar oleh Allah Azza wa Jalla mengandungi makna dan arti yang cukup luas. Yang ketiga. Ala ma hadakum. Allah kata hendaklah kamu mengagungkan Allah yang telah memberi hidayah kepada kamu. Para ulama telah bahas di sini, hidayah itu dua kategori. Yang pertama dia panggil hidayah itu taufik. Hidayah yang memberikan kepada kita kefahaman untuk beramal. Itu kuasa Allah Azza wa Jalla. Tetapi hidayah, bimbingan dan maklumat itu semua orang berkuasa. Contohnya saya hari ini mengajak tuan-tuan supaya melakukan salat sunat. Melakukan bertakbir, berzikir kepada Allah Azza wa Jalla. Lakukan sedekah dan puasa itu dipanggil hidayah tu irsyad. Kita bimbing supaya manusia buat. Tetapi walaupun tuan-tuan dah dengar. Di antara contoh yang saya suka, -suka sebut sebab benda ni belum selesai lagi. Dan tuan-tuan mungkin tak suka dengar. Iaitulah bagaimana kita dengan sah salat. Nak penuh sah depan, bertempit kadang ada imam suruh mari. Suruh naik tak mari. Duk tolak orang lain naik. Seolah-olah dia ni, pahala tu banyak sangat. Mu naik ambil. Mu kurang pahala, aku penuh dah pahala. Pasal tu kita tolak orang lain depan. Kalau kita rasa kita nak, Nabi sebut dalam hadis, Lau ya'lamun ya nas. Kalau manusia tahu kelebihan sah awal kalau manusia tahu kelebihan azan na bulas tak dapat tempat mereka akan berberebut ber, untuk ber ni duduk depan tapi hari ini alhamdulillah saya interview beberapa orang imam kata pak imam berapa tahun dah jadi imam sini dia kata tak lama ustaz baru 30 tahun kata berapa kali dah kena tangguh solat sebab nak ngundi dulu orang nak duduk depan dia kata alhamdulillah setakat ni tak pernah ngundi lagi bahkan setiap hari kena tolak naik nak suruh penasah leh hazah hidayah saya yakin dan percaya tuan-tuan dan puan-puan semua tahu kelebihan sahawal. Tetapi yang tak tahunya bagaimana nak buat. Yang tak tahunya macam tak tahu. Ini di antara benda ajaib dalam dunia ini. Maka kita mengatakan oleh ahla mahadakum. Jadi kita bersyukur kepada Allah SWT sebab Allah Taala telah beri hidayah kepada kita. Di antara hidayah yang besar iaitulah hidayah tu taufik. Allah Taala beri kepada kita dapat berpuasa sebulan Ramadan. Dapat kiam di bulan Ramadan. Orang salat lapan, lapan lah. Tahu saya duduk balah kat empat dengan dua puluh ni. Tak habis-habis lagi cerita. Tak. Baru ni saya dengar satu cerita. Saat AJK Masjid. Nak menentukan lapan ke dua puluh. Ada AJK Masjid tepuk meja. Mesti dua puluh. Kita mazhab syafi'i. Jadi Tok email kata, tak apa, dua, dua puluh-dua puluh beres. Bila Tok email semaya terakhir dua puluh, air lapar dia dulu lagi klik. AJK tepuk meja saat ni tu. Jadi buah yang besar buat kerja, ini masalah kita ni banyak masalah-masalah yang timbul hari ini bukan kerana betul-betul nak beramal tapi kerana nak berkelahi maka timbullah perkara-perkara yang tak baik Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahilhamd tadabbur kita yang keempat akhir ayat ini wala'alaikum tashkurun dan mudah-mudahan Allah taala kamu menjadi manusia yang bersyukur kepada Allah azza wajalla di antara tanda kita bersyukur kepada Allah azza wajalla ialah itulah nikmat yang besar Allah Ta'ala beri kepada kita nikmat hidayah dapat melakukan puasa yang besar sidang hari raya yang dihormati dan kasih sekalian dalam bulan yang penuh rahmat sangat tepat kalau kita dapat meningkatkan kualiti dan kuantiti bersyukur semakin kita tahu bersyukur maka semakin tinggi kualiti keimanan kita dengan bersyukur berarti kita sudah berusaha untuk tidak menjadi kufur menjadi orang yang engkar ekonomi kita pernah terbaik ini panel penulis khutbah kata, ekonomi kita pernah terbaik, apakah kita tahu bersyukur? Sekarang ekonomi kita negara semakin agak muram dan suram, semakin lembab. Banyak pekerja-pekerja yang telah diberhenti, sampai puluh ribu orang telah diberhentikan kerja. Apakah dengan sebab kita tidak bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla? Kita tak nak buat tuduhan tapi para jemaah sekalian kita tengok syarikat-syarikat yang mengendalikan syarikat yang menjaga kepentingan kerajaan dan juga umat Islam nak berhenti jual arak pun susah nak suruh anak-anak orang Islam membenarkan pegawai-pegawai dia tutup arak pun susah ini manusia bersyukur ke tak syukur maka itu satu masalah orang kaya dapat masuk syurga kerana harta kayaan dan orang miskin juga orang yang tak ada harta juga sama kalau kita tengok para pegawai warga kerja boleh masuk syurga atau balik je kerana tugas mereka bersyukur pada Allah Azza wa Jal atau tidak ahli-ahli ilmu para ulama boleh masuk syurga kerana ilmu mereka dan mereka juga sebaliknya wal'ayyazubillah menyalahgunakan ilmu ilmu yang ada tapi bukan untuk menyampaikan maklumat yang benar tetapi lebih kepada mencari selebriti boleh cerita benda pelik-pelik tak apa letih kita para jumaat sekalian nak jawab hari Jumaat di akhir Ramadan Mari pula galakkan supaya solat lepas pada jema faya jemaat Sampai kawasan 400 Lebih agak di pahala ni 400 tahun Hadis ni palsu tidak ada dalam kita Tapi duduk sebarkan Itu masalah Mari pula pupuk syiah pula mendakwa Hari Jumaat terakhir Yaumul Quds Al-Alamin Hari membela Al-Quds Tapi rupa hidup akak bendera-bendera syiah Mana Al-Quds di situ Para pemimpin yang dipilih oleh rakyat Para pemegang jawatan, pegawai dan warga kerja sektor awam dan swasta perlu sedar bahawa mereka sedang memikul amanah Allah memikul amanah rakyat dan masyarakat mereka adalah sayyidul qawm pemimpin adalah bertugas sebagai pelayan masyarakat pelayan harus melayani masyarakat bukan meminta-minta untuk dilayan jangan dijadikan jawatan yang dipegang jawatan yang disandang sebagai jalan pintas untuk membolok kekayaan mencabul khazanah kekayaan negara ataupun negeri jadi inilah yang kita harapkan bahawa dengan adanya masalah-masalah yang timbul kita tengok hari ini di saat kita berhari raya marilah kita buat satu perdamaian yang besar hubungi silaturrahim sama-sama kita hubungi anak beranak kita damaikanlah majlis-majlis hari raya itu biar menjadi hari raya jangan majlis menjadi majlis perdebatan atau perbalahan dengan sebab berbezanya warna dengan sebab berbezanya cita rasa dengan sebab berbezanya kepahaman dan sebagainya maka baiklah kita satukan ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد جعلنا الله إياكم من العائدين الفائزين السائلين الغ... السائلين الغانمين المقبولين وأدخلنا وإياكم في زمرة عباده الصالحين